Okey, topik baru yang kita akan belajar hari ini iaitu berkenaan dengan GUI. GUI ni adalah daripada perkataan graphical user interface. So kita akan buat user interface. Okey, seperti button, image, text field, label dan sebagainya. Okey, tak apa, you don't worry. Nanti saya akan tuang satu persatu. Okey, ini adalah objektif yang you akan capai. Di mana dia? Sekejap. Saya nak buat timer dulu. Okey. Apa objektifnya? Okey, ya. Okay, to define subclass of JFrame. So kita akan guna JFrame. JFrame ni adalah window. Kita akan tengok nanti. To implement a customized frame window. Kemudian to be able to arrange GUI component object on window. So dalam window ni kita akan letak macam-macam komponen lah. Contoh apa ni? Text box lah, okay, ataupun combo box dan sebagainya. Nanti you akan familiar dengan istilah-istilah yang terdapat dalam GUI components. Okay, using basic layout, okay, nested panel, nanti you akan belajar benda ni. Kemudian to write GUI application program, okay, yang ni saya ingat you takkan belajar, okay, bagaimana nak write using JButton, JLabel ni semua you akan gunakan NetBeans saja untuk kita akan drag drop. Nanti saya akan ajar. Okay, and other component GUI object. Kemudian to write GUI application program using NetBeans, ini kita akan yang ni yang pentingnya. Kita akan create GUI component dengan menggunakan NetBeans. So kita akan drag drop. Okay. Kemudian okay. In Java, okay, in Java, GUI-based program are implemented by using classes from the java.swing dan java.awt packages. Dulu sebelum adanya swing, saya mengajar student dengan menggunakan java.awt. Nanti kita akan tahu apa itu awt dan apa itu swing. Okay. So basically kita akan gunakan dua kelas ni lah, kelas daripada kelas swing dan dan juga kelas daripada package. Java.swing dan java.awt adalah package. So kelas-kelas GUI ni kebanyakan diambil daripada dua package ini. Okay, the swing classes provide greater compatibility across different operating system. Ini adalah kebaikan swing lah. Okay, dibandingkan dengan Java AWT. They are fully implemented in Java and behave the same on different operating system. So kalau you run on Unix pun okay, kemudian you run on Windows, so dia akan behave the same. Okay, based on different operating system. Okay, operating system ni merujuk kepada Windows lah, OS, operating system, Unix, kemudian Macintosh dan sebagainya. Okay, the differences between swing and AWT. Okay, so ini adalah dia punya perbezaan. Okay, swing is part of the Java Foundation classes. Ini semua teori lah, you all saya ingat you all boleh baca sendiri lah. Okay, swing component are platform independent. Apa tu platform independent? So bila you run pada mana-mana OS, okay, ini platform ni merujuk kepada different OS lah. Kita ada Windows OS, kita ada Unix ataupun Linux OS, kemudian Macintosh OS. So ini adalah the advantage of swing. Okay, platform independent. Okay, so dia tak restrict kepada certain platform. Kemudian swing components are lightweight. Okay, component because swing sit on the top of AWT. Ini adalah dia punya swing punya advantage. And then swing component uses the screen resource. Okay, swing component uses the screen resource of an ancestor instead of having their own. Okay, so digunakan screen resource of
an ancestor instead of having their own, and that's why called lightweight or lighter component. Ancestor ni daripada AWT lah. Okay, AWT. So, apa tu AWT? It's called Abstract Window Tool. And this one, AWT components are platform dependent. Dia bukan, kalau you run on Windows, kemudian you run on for example Linux ataupun Unix, so dia punya display adalah lain. Okay, display adalah lain. Tapi kalau swing dia sama aja. Okay, dia akan sama dari segi running. Okay, running output. Okay, running output. Okay, so platform dependent ni, contoh kalau you run, you buat untuk Windows, kemudian you run pada Unix ataupun Linux punya operating system, so dia akan jadi lain lah. That's why disebut sebagai platform dependent. Okay, AWT component are heavyweight component. Kalau banding dengan swing, dia adalah lightweight. Sebab kenapa lightweight? Sebab dia use the screen resource of an ancestor. Okay, okay. Kemudian apa ni? Ya. AW component are associated with, okay, saya tak nampak ni. Okay, AWT components are associated with native screen resources and called heavyweight component. Ini teori je lah. Okay, ini teori. Kemudian, okay, okay. So ini adalah contoh yang kita menggunakan graphical user interface component. Okay, komponen ni contoh komponen adalah contohnya adalah label, frame, JText field, button. J ni stand for Java lah. Okay, stands for Java punya apa ni komponen. So kita ada label, komponen frame, komponen text field, komponen button. Ni semua ada label. Ini label ni. Ini adalah text field. Okay, text field ini adalah button. Okay, ini yang biasa kita akan gunakan lah. Kemudian frame. Frame ni adalah frame. Okay, yang bentuk ni. Okay. Kemudian so kita ada ini. Okay, contoh satu lagi ya. Yang ni adalah button, ini adalah label. Okay, okay ni adalah button, J button. Antonym ni adalah label. Kemudian yang ni adalah text field. Kita tengok text field di sini. Yang ni kita akan tengok, ni adalah text box. Nanti kita akan belajar lah. Ini adalah text box, ini adalah radio button, ini adalah combo box. Okay, nanti kita akan tengok. Okay, button. Apa ni? Label. Ini adalah text field. Ini adalah text box. Ini adalah radio button. Saya tengok tak ada. So ini adalah combo box. Combo box maksud you boleh pilih menu. You klik anak panah ni, so dia akan keluar lah. So you boleh pilih. Okay, sample GUI object. Various GUI component. Okay. So kalau you ada apa-apa, you all cakap lah. Saya nak buang, saya akan buangkan chat room ni. Sebab saya nak letakkan di sini sebab dia mengganggu lah. Apa ni saya letak ni? Oh, dia tak boleh letak ni. Okay, saya letak sini dulu lah. Okay. Various GUI component from the Java Swing package. Okay. Ini yang apa lagi? Ada tunjuk apa tak? Okay, ini adalah menu. Okay, macam dalam Microsoft Word. So you ada file. Okay,
itu adalah menu. Ini adalah menu ni. Okay, contoh kalau you klik game sudah akan keluar menu. Klik help dia akan keluar menu. Okay, ini adalah menu. Okay, ini adalah label. Okay, ini frame. Ini dia ulang balik apa yang kita tengok yang tadi ni. Okay, kemudian image icon. Okay, you boleh create image icon. You boleh insert. Ini text field, ni button, apa lagi. Ini kita tahu ni adalah radio button. Ini adalah text box. Ini adalah button. Ini adalah text area. Okay, kemudian AWT class hierarchy ini untuk java.awt java.awt package. So kita tengok sini apa ni? Apapun ni semua adalah kelas yang datangnya daripada yang menjadi sub classes kepada kelas object. Okay. So kita ada contoh. Kalau swing kita gunakan J. You tengok tadi. Okay, ini adalah swing sebab kalau swing ni kita gunakan J ni, J label, J button, J. Yang ada J tu kebanyakan adalah swing. Okay. Tetapi kalau yang tidak ada J ni, maksud dia adalah daripada package java.awt. Saya ulang balik Yang ada J di depan ni maksud ni adalah dia adalah komponen yang terdapat dalam package java.swing. Maksud ni adalah swing komponen. Menu, JLabel, JButton, JFrame ni adalah komponen dalam package Java Swing. Okay, tapi kalau AWT package ni yang tak ada J lah. Contoh sini text field, kemudian apa lagi kita ada label. Sebenarnya kita gunakan JButton, ni adalah button. JLabel ni adalah label. So yang tidak ada J ni bermaksud dia adalah daripada Java AWT. Okay. Contoh sini button, label, kita ada text field, kita ada apa ni list, checkbox, okay, radio button. Okay, nanti kita tengok. Okay, yang ni apa ni? Swing class. Yang tadi adalah swing class. Yang tadi adalah berkenaan dengan AWT class hierarchy. Yang ni, okay, kita tengok. Ini adalah berkenaan dengan, okay, swing class hierarchy. You boleh tengok ada J frame, semua yang ada J ni. Okay. So, apa maksud dia? Ini adalah J. Ya. Sekarang ni bila kita tengok di sini mana? Okay, swing ni adalah lightweight component because swing sits on the top of AWT. So kita akan tengok dalam apa ni, dalam diagram sini. Okay, kita tengok di mana AWT. Okay, AWT dia sit on top. Okay, sit top on Java AWT. So kita akan tengok di mana. J komponen J komponen. Kebanyakan okay, untuk komponen swing, so dia berada dalam J komponen. Okay, swing komponen in Java Swing package. So Sir, slide macam tak bergerak je, sir. nampak? Bergerak tak? Slide still duduk kat GUI object. Dia still duduk dekat sample GUI object. Sample GUI object. Oh. Ya, slide. Oh. Sekarang ni kalau kat saya ni memang dia bergerak. Bergerak tak? Tak bergerak. Okay, saya cuba buat lain Okay. Sekarang ni slide apa yang keluar dekat your punya screen? Sekarang ni keluar container class. Okay. Okay. Sekarang ni
Apa yang saya tekan kat sini adalah, di mana dia ni? Banyak sangat. Okay, sekarang ni keluar ni kan, the difference between swing and AWT kan? Keluar. Okay, so kalau kita tengok di sini, apa ni, swing component are lightweight. Okay, kita tahu swing is a part of the Java Foundation class, so dia berada dalam J component. Okay, class. Swing component are lightweight component because swing sits on the top of AWT, the top of AWT. So dia hanya guna sedikit saja untuk yang AWT ni. So bila kita tengok di sini, okay, sekarang ni adalah AWT. Okay, AWT. So AWT, so dia tidak ada J pada komponen AWT GUI ni. Okay, so ni adalah AWT ya. AWT, okay, AWT. So komponen ni berada dalam package Java AWT. Okay, so sekarang ni bila kita tengok swing, kita tengok swing. Okay, ini adalah package, okay, Java AWT Access Windows Toolkit. Okay, betul AWT. Ni yang saya tak suka ni. Okay, abstract window tool, abstract window tool ataupun abstract window toolkit lah, sama je. Okay, so they sit on the top of AWT yang berkenaan dengan swing. Ini adalah package Java AWT. Package Java AWT. So dia just apa ni? Kalau ikut di sini dia J component ni swing component. Okay, untuk swing component semua dia berada di dalam J component. Okay, dalam J component. So that's why kita boleh gunakan JFrame, okay, dan sebagainya lah, JTextP, JButton, dan J component adalah subclass kepada kelas container, dan container adalah subclass kepada kelas component. Okay. Okay, class, okay, GUI classes, okay, it can be classified into 3 group. Okay, kita ada container classes. Okay, ini berkaitan dengan Java Swing ya. Okay, berkaitan Java Swing sebab dia adalah lightweight. Okay, dan dia adalah platform independent. Okay, so apa ni? Okay, so dia classified into 3 group. The first group is container class. Okay, container classes. So apa komponen yang terdapat dalam container classes? So kita ada JFrame, JPanel, JFrame. Container. Maksud apa container? Okay, maksud container ni kita akan masukkan komponen-komponen GUI yang lain ke dalam container ni. Nanti kita akan tengok. Okay, apa itu JFrame dan JPanel. Okay, to contain other component. Dia merupakan satu tempat untuk kita nak letak komponen-komponen yang lain. Kemudian kita ada component classes, so kita ada JButton, JTextP, etc. are subclasses of J component. Okay, kita tengok sini. Okay, JButton, JTextP semua adalah subclass kepada J component. Okay, subclass kepada J component. Kemudian bermaksud ni komponen kelas inilah yang akan kita masukkan ke dalam container class. As a component maksud komponen classes ni. Kita masukkan button dalam kita nak masukkan JButton dalam JPanel ataupun kita nak masukkan JTextP dalam JFrame, nanti kita akan tengok. Kemudian helper classes. Helper classes ni contoh kita nak mencantikkan lah dari segi grafik, color, font dan sebagainya. Used by component and container to draw and place object. Okay, nanti kita akan tengok. Okay, apa lagi? Container classes can contain other GUI component. Ini yang saya sebut tadi lah. Okay, sebabkan J component ni adalah kita sebut sebagai subclass kepada container. So, apa maksudnya? Dalam kes ni, kita tengok J dialog ni adalah
subclass kepada dialog. JFrame ni adalah subclass kepada class frame. JApplet ni adalah subclass kepada applet. So bermaksud nanti kita boleh menggunakan methods yang terdapat dalam kelas container. Okay. A container contains, sekarang ni kita nak tengok kepada container class. A container contains and arrange other components including other containers. So maksud dalam container kita boleh ada container yang lain, through the use of layout manager. Kita akan tengok apa itu layout manager, which use specific layout policies to determine where components should go as function of the size of the container. So contoh container ni adalah, contoh container di sini adalah JPanel dan juga JFrame. So bermaksud komponen-komponen swing yang lain kita boleh masukkan ke dalam JPanel ataupun ke dalam JFrame. Tapi yang paling penting adalah apa-apa you kena letak JFrame dulu. Di dalam JFrame barulah you akan masukkan JPanel. Sekarang ni you kena ingat container dalam kes ni adalah ada dua. Container ada dua, iaitu panel dan juga frame. JPanel dan juga JFrame. Used to contain other weak component. So contoh apa yang dimasukkan dengan sini? JFrame, di dalam container JFrame kita boleh masukkan JButton, JTextField, JLabel. Kemudian di dalam JFrame juga kita boleh letakkan JPanel. So JPanel kita boleh masukkan ke dalam JFrame. Kemudian window, panel, frame, dialog and applet are the container classes for AWT. Sebab ini yang terdapat dalam AWT sebab dia bukan J. So kalau JPanel maksud daripada package Java Swing. Tapi kalau panel, frame semua adalah daripada AWT component. To work with swing component, use component. Use component container JFrame, JPanel, JDialog and JApplet. So kalau gunakan swing component, so you gunakan yang ada kataan J lah, kecuali component dengan container. Kita akan tengok. Container used to group component. Used to group component. So nanti you akan tengoklah nanti. So a layout manager is used to position and place component in container layout. So kita akan gunakan layout manager. Kita berhenti setakat ni dulu. Kemudian nanti